Okey, kita mulakan. Surah Az-Zukhruf mulai daripada ayat 39. Surah Az-Zukhruf mulai daripada ayat 39. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walan dan sekali-kali tidak akan. Dan sekali-kali tidak akan yanfa'akum, ia bermanfaat kepada kamu. Ia bermanfaat kepada kamu. Al-yawma, pada hari ini. Is, di waktu. Zalamtum, telah berlaku zalim kamu. Annakum, bahawasanya kamu. Fil azab, dalam azab. Mustarikun, orang-orang yang bersekutu. Ayat 40. Afa anta, maka apakah engkau, tusmi'u, engkau dapat memberi dengar. Engkau dapat memberi dengar as-summa, akan orang yang peka. Atau tahdi, engkau dapat memimpin al-umya, akan orang yang buta. Waman, dan orang yang kana, adalah ia, fi dolalin, dalam kesesatan, mubin, yang terang. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 39. Walan yanfa'akumul yawma, dan sekali-kali tidak akan ia bermanfaat kepada kamu. Al-yawma, pada hari ini. Maknanya, di dunia mereka mempersekutukan Allah. Mereka menduakan Allah. Maka di akhirat, mereka, segala kebaikan mereka tidak bermanfaat sedikit pun. Iz zalamtum, di waktu telah berlaku zalim kamu. Annakum, bahawasanya kamu, fil azab, dalam azab, mustarikun, orang-orang yang bersekutu. Dulu di dunia, mereka telah menzalimi diri mereka sendiri, yakni dengan mempersekutukan Allah. Maka di akhirat mereka akan bersekutu, sama-sama masuk dalam azab Allah, iaitu api neraka. Bagaimana mereka dulu bersekutu untuk menegakkan kemusyrikan, maka di akhirat besok mereka juga bersekutu dalam api neraka. Afa anta tusmi'u summa, maka apakah engkau, ya Muhammad, engkau dapat memberi dengar akan orang yang peka, orang yang sedia peka.
dapat ke Nabi nak memberikan dengar kepada mereka. Aw tahdil umyah, atau engkau dapat memimpin akan orang yang buta, ya, orang yang sedia buta. Ya, adakah ya Nabi dapat menunjuki mereka? Tapi yang dimaksudkan di sini bukanlah kadang pada zahirnya mereka peka ataupun buta, tetapi ialah ya hatinya. Hatinya sudah buta, walaupun matanya celik, walaupun telinganya mendengar, tapi ia buat peka, tak nak dengar apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Dan begitu juga ya mereka buat buta, buat tak tahu. Macam itulah bahasanya sebenarnya. Waman kana fi dhalalim mubin, dan orang yang adalah ia dalam kesesatan yang terang. Memang itulah tu ya dia punya jalan. Mereka memang tak nak beriman. Jadi mereka pilih kepada jalan kesesatan. Ya, seperti ya, bapa saudara Nabi Abu Talib. Ya, dia pilih jalan itu. Jadi, ya, adakah Nabi sendiri dapat memimpinnya? Ya, orang yang sudah sesat terang macam tu, tak dapat. Ya. Akhir ayat pun Nabi tak dapat untuk menarik bapanya supaya beriman atau bersyahadah. Inilah yang dimaksudkan. Mereka buat pekak, mereka buat buta, apalagi mereka terus ya, berpegang kepada jalan kesesatan itu. Ya, kita tak boleh. Nabi sendiri tak dapat tolong, ya, apalagi kita. Ya. Kalau surah Baqarah apa? Sumum bukmum umyum fahum la yarji'un. Ya. Orang pekak, orang bisu, orang buta, maka mereka tidak kembali. Maksudnya, ya, mereka yang bersifat memekakkan telinga, ya, sengaja membutakan matanya, dan ya, membisukan mulutnya, mereka tidak akan kembali kepada kebenaran. Ya. Macam itulah yang digambarkan. Kadang dalam ayat lain layak kilun, mereka tidak mengerti. Baik, yang baru masuk kita teruskan dengan ayat 41 surah Az-Zukhruf. Sambung ya, ayat 41. Fa'immah, maka ada kalanya. Maka ada kalanya. Nazhabanna, kami mesti hilangkan bika akan engkau. Fa inna, maka sesungguhnya kami, minhum, daripada mereka, muntakimun, yang membalas bela. Ayat 42. Atau nuriyannaka, kami mesti perlihatkan akan engkau. Allazi, yang wa'adnahum, telah kami janjikan kepada mereka. Fa inna, maka sesungguhnya kami,
alaihim atas mereka, muqtadirun yang berkuasa. Ayat 43. Fastamsik, maka berpegang teguhlah oleh engkau. Maka berpegang teguhlah oleh engkau. Billazi, dengan yang uhiya, telah diwahyukan ia. Ilaika, atas engkau. Ilaika, ataslah, kepada esok. Ilaika, kepada engkau. Innaka, sesungguhnya engkau, ala, atas, sirat, jalan, mustaqim, yang lurus. Simak semula ayat 41. Wa imma nazhaban nabika fa inna minhum muntakimun. Maka ada kalanya kami mesti hilangkan akan engkau. Ya. Hilangkan itu boleh ia letak dalam bracket makna ya, wafatkan, ya, atau matikan. Jadi kalau Nabi kita sebut wafatlah, ya, kami wafatkan. Jadi ya, maka ada kalinya kami mesti wafatkan akan engkau. Wa inna minhum muntakimun, maka sesungguhnya kami daripada mereka yang membalas bela. Maksudnya, ada kalanya Allah wafatkan Nabi dulu. Ya, orang-orang yang memusuhi Nabi, Allah akan tuntut bela. Walaupun Nabi tidak ada, ya, di muka bumi ini. Atau mana nak dihilangkan Nabi. Yang dimaksud dihilangkan Nabi ni makna diwafatkan Nabi. Mana Nabi dah wafat, Nabi tak tahu. Ya, umatnya yang ya, memusuhinya, ya, Allah tetap tuntut bela. Au nuriyannaka alladhi wa'adnahu, atau kami mesti perlihatkan kepada engkau ni Nabi, yang telah kami janjikan kepada mereka. Fa inna alaihim muqtadirun, maka sesungguhnya kami ke atas mereka yang berkuasa. Maknanya ada kalanya Allah akan tunjukkan ketika Nabi hidup apa yang azab yang dijanjikan kepada mereka. Sebab Allah berkuasa. Contohnya, ya, azab yang dinampakkan kepada mereka. Perang Badar. Iaitu satu peperangan yang ya, menghilangkan kekuasaan orang-orang musyrikin Mekah. Hilang kuasa mereka. Hilang kedudukan mereka. Ya. Dan mereka mati dalam keadaan kufur. Itu maknanya ya, janji-janji yang Allah nampakkan kepada Nabi ketika Nabi hidup. Ada kalanya Nabi tak sempat nampak. Ya, ketika Nabi sudah wafat, Nabi tak nampak yang Allah sudah tuntut bela kepada mereka. Fastamsik, maka berpegang teguhlah oleh engkau, ya Muhammad, billazi, dengan yang uhiya ilaika, telah diwahyukan ia kepada engkau. Mana Allah suruh Nabi berpegang teguh kepada Al-Quran. Itulah yang diwahyukan kepada Nabi. Innaka ala siratim mustaqim, sesungguhnya engkau, ya Muhammad, atas jalan yang lurus. Jadi ya, yang kita ya ikut baca ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu jalan Islam. Ya, jalan ya, yang Nabi bawa. Itulah jalan yang lurus.
Sebab Allah mengatakan, engkau ya Muhammad atas jalan yang lurus. Dan Nabi juga disebut dalam Quran sebagai uswatun hasanah, contoh yang paling bagus. Ya. Bagi kita sambung lagi ayat seterusnya, ayat 44. Wa innahu. Ya. Sambung ya, yang baru masuk ayat 44 surah Az-Zukhruf. Wa innahu, dan bahawasanya ia. La zikrun, sungguh peringatan. Dalam bracket Al-Quran. Laka, bagi engkau. Wali kaumika, dan bagi kaum engkau. Wasaufa, dan bakal akan. Tus'alun, kamu ditanya. Kamu ditanya. Was'al, dan tanyalah oleh engkau. Man, akan orang yang. Arsalna, telah kami utuskan. Min, daripada. Qablika, sebelum engkau. Min, daripada. Rusulina, Rasul-Rasul kami. Aja'alna, adakah. Ja'alna, kami jadikan. Min, daripada. Duni, selain. Ar-Rahman, Tuhan yang Maha Pemurah. Alihatan, ada Tuhan-Tuhan. Yu'badun, mereka disembah. Baik, saya semula daripada ayat 44. Wa innahu la zikrun laka, dan bahawasanya ia sungguh peringatan bagi engkau. Yang dimasukkan ialah Al-Quran. Ya, Al-Quran itu adalah untuk Nabi, laka, untuk Nabi, wali kaumika, dan bagi kaum engkau, dan untuk kaumnya. Jadi salah satu nama Al-Quran itu adalah Zikrun, dan lain-lain Al-Furqan, dan lain-lain Al-Kitab. Jadi iaitu nama bagi Quran. Jadi Quran ini Allah berikan kepada Nabi dan juga kepada kaumnya. Wa sawfa tus'alun, dan bakal akan kamu ditanya. Mana ditanya tentang haknya. Ya, adakah kamu beriman? Adakah kamu benar-benar mengikuti atau menghayati akan isi kandungannya.
Sebab Al-Quran ini, kebanyakannya kaum kita hanya dijadikan sebagai kitab untuk dapat pahala. Baca nak dapat pahala, baca nak jadi ubat, untuk jadi penawar penyakit, baca kalau ada kematian, baca untuk hadiah pahala. Itulah Quran yang kaum kita ataupun umat kita ni lakukan. Padahal hakikatnya Quran itu untuk dibaca dan ditadaburkan. Ada satu ayat menerangkan dalam surah An-Nisa, afala tatadabbarun al-Quran. Maka mengapakah kamu tidak mentadaburkan Al-Quran? Lau kana min indillah, kalau Quran itu datang daripada selain Allah, lah ikhtilafan katsira. Nescaya kamu akan dapati perselisihan yang banyak. Jadi satu tempelak. Kenapa kamu tidak mentadaburkan Quran? Baca dan menghayati, memahami. Jadi itu satu tempelak. Tapi kita baca ayat-ayat tempelak tu untuk apa? Dapat pahala. Untuk hantar kepada orang mati. Bukan kita nak menyahut seruan itu. Jadi salah satu daripada jalan kita tidak ditempelak Allah Ta'ala, iaitu jalan harfiah inilah. Salah satu jalan kita tadaburkan Quran. Memahami maknanya dan pengertiannya atau tafsirannya. Jadi sebab itu dikatakan hak untuk ditanya tentang hak yang kita diberi Quran ini. Bagaimana pendirian kita, apa yang kita lakukan terhadap Al-Quran. Orang kita memanglah memuliakan, mensucikan Quran ini paling hebat. Apa tidaknya, Quran itu disanjung, diletak tempat tinggi-tinggi, jangan sampai disentuh. Kalau dah selamanya tak disentuh, siapa yang nak memahami Quran? Majalah habis dah dibaca, komik habis dah dibaca, surat khabar habis dah dibaca. Quran itu membisu di atas sekali. Tak ada siapa nak sentuh, tak ada siapa nak faham. Jadi itukah tanda kita mengagungkan atau mensucikan Al-Quran. Jadi itu persoalan. Kita sanjung Quran letak tinggi-tinggi, tapi sedar atau tidak, hukumnya kita pijak bawah kaki. Itu yang kita tidak sedar. Apa sebab? Sebab kita tidak memahami isi kandungannya. Bila kita belajar harfiah, kita tengok terjemahan, fahamkan macam ni, banyak pelajaran. Banyak ilmu yang kita peroleh. Itulah yang dikehendaki. Itu tujuan Al-Quran diturunkan. Was'al, dan tanyalah oleh engkau, man arsalna min qablika, orang yang telah kami utuskan daripada sebelum engkau, min rusulina, daripada rasul-rasul kami. Wahai Muhammad, tanyalah kepada orang yang telah kami utuskan daripada sebelum engkau, yakni di antara rasul-rasul kami. Aja'alna min duni rahmani alihatan yu'badun. Adakah kami jadikan daripada selain Tuhan yang Maha Pemurah sebagai Tuhan-Tuhan mereka disembah? Tuhan tidak ada memerintahkan hal itu, tapi itulah yang dilakukan oleh manusia. Mereka telah menjadikan selain Allah, Tuhan Ar-Rahman itu mana Allah, selain Allah itu disembah. Sedangkan yang patut disembah ialah Allah. Allah tidak jadikan demikian. Dan Allah tidak turunkan wahyu kepada rasul-rasul sebelumnya untuk menyembah selain Allah Ta'ala.
Sambung lagi ayat seterusnya, ayat 46. Walakot, dan demi sesungguhnya. Ayat 46 ya. Dan demi sesungguhnya. Arsalna, telah kami utuskan. Ayat 46 ya, surah Az-Zuruf. Siapa yang kemudian ya, tengok. Saya ulang balik. Walakot, dan demi sesungguhnya. Arsalna, telah kami utuskan. Musa, akan Musa. Biayatina, dengan ayat-ayat kami. Ila Fir'aun, kepada Fir'aun. Wa mala'ihi, dan pembesar-pembesarnya. Dan pembesar-pembesarnya. Faqala, maka telah berkata ia, Inni, sesungguhnya aku, Rasul, Rabbil alamin, Tuhan sekalian alam. Ayat 47. Falamma, maka manakala. Ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. Biayatina, dengan ayat-ayat kami. Izahum, tiba-tiba mereka. Iza ni kalau di tengah ayat macam ni, ia makna tiba-tiba. Tapi kalau di awal ayat, makna apabila. Ya, itu iza. Kalau di awal ayat, apabila. Kalau di tengah ayat, tiba-tiba. Itu kaedah dia. Ya. Izahum, tiba-tiba mereka. Kalau terjemah apabila mereka, memang tak kena ayat tu. Ya. Tiba-tiba mereka minha, ya, daripadanya. Yadhakun, mereka tertawakan. Baik, saya semula. Ayat 46. Walaqad arsalna Musa biayatina. Dan demi sungguhnya telah kami utuskan akan Musa dengan ayat-ayat kami ila Fir'aun, kepada Fir'aun. Dan perlu diketahui juga, ya, perkataan ayat-ayat dalam Quran, ya, tengok kedudukan dia punya ayat itu, susunan ayat itu. Terkadang makna ayat, terkadang makna mukjizat, terkadang makna tanda. Jadi kena tengok ayatnya, tengok kedudukan susunan ayat itu. Dia ada 3 perkara. Sama ada maknanya, ya, ayat Allah, ayat. Ya, ayat-ayat Allah. Ya, atau makna ayat. Yang kedua, ya, sama ada maknanya di situ, ya, makna mukjizat. Ya, mukjizat. Itu ayat. Yang ketiga dengan makna tanda-tanda. Itu kena catat tu. Ya. Macam contohnya ayatul lail, ayat malam. Ayat malam tak sesuai maknakan ayat. Jadi tanda malam. Macam tu. Ayatil kitab, ayat-ayat kitab. Itu sesuai dengan makna ayat. Ayat-ayat kitab. Ya. Dan di sini apa yang sesuai, iaitu, ya, Nabi Musa membawa, datang ke Fir'aun dengan membawa ayat-ayat kami. Ayat-ayat ini
ayat-ayat ni juga dikatakan sebagai mukjizat. Sebab Nabi Musa berjumpa dengan Firaun. Dia tunjukkan mukjizat yang dibekalkan oleh Allah Ta'ala. Iaitu tongkatnya boleh jadi ular. Kemudian tangannya masuk dalam poket. Dikeluarkan bercahaya. Itu bukan putih itu sakit, tapi putih cahaya. Jadi hal-hal itu dikatakan ayat. Jadi Nabi Musa datang kepada Firaun membawa ayat-ayat yang berupa mukjizat kepada Firaun wa malaihi dan pembesar-pembesarnya. Faqalah, maka telah berkata ia Musa, ini Rasul Rabbil Alamin. Sesungguhnya aku adalah Rasul Tuhan sekalian alam. Nabi Musa datang sebagai Rasul Allah. Bukan datang sebagai anak angkat yang minta sedekah. Tapi dia datang sebagai Rasul Allah. Dan ditunjukkan bukti kerasulannya, maka dicampakkanlah tongkat jadi ular besar sehingga digeruni oleh Firaun dan orang-orang besar di sekelilingnya. Jadi ular ni sebenarnya menggerunkan. Kalau besar, kalau garang, lagilah menakutkan. Kita ular kecil, sekecil jari pun kalang kabut, lagi ular naga datang. Lagi macam mana kita punya pendirian masa itu. Jadi sekurang-kurangnya ia telah menggerunkan Firaun dan juga pembesar-pembesar Firaun. Kalau sekadar ular kecil tak heran. Sebab itu di Quran terangkan Su'banun. Su'banun tu ular besar. Jadi itu mengejutkan Firaun. Gerun juga Firaun. Orang-orang ini pun gerun. Selain daripada itu saya katakan tadi, iaitu tangan dimasukkan dalam poket, keluar bercahaya. Sebagai bukti yang dia adalah Rasul Allah. Falamma ja'ahum biayatina, maka manakala telah datang ia Musa kepada mereka dengan ayat-ayat kami, dengan tanda-tanda itu, izahum, tiba-tiba mereka minha daripadanya yadhakun, mereka tertawakan. Mereka tuduh sihir. Kononnya itu sihir Musa. Diolok-olokkan atau diketawa-ketawakan. Sebenarnya hatinya takut, gentar dengan ular yang ditunjukkan itu. Tapi kerana dia ada kuasa, ketakutan tu saja disorokkan. Dikatakanlah kononnya itu sihir Musa. Baik, ayat selanjutnya ayat 48. Wama dan tiada. Nurihim, kami perlihatkan kepada mereka. Kami perlihatkan kepada mereka min ayatin, daripada satu tanda. Illa, melainkan. Ia akbaru, lebih besar. Min ukhtiha, daripada saudaranya. Wa akhaznahum, dan telah kami kenakan akan mereka. Dan telah kami kenakan akan mereka. Bil azab, dengan azab. La'allahum, mudah-mudahan mereka yarji'un, mereka kembali.
Ayat yang ke-49, wa qalu, dan telah berkata mereka. Ya ayyuha, wahai, as-sahiru, ahli sihir. Ud'u, serulah oleh engkau. Lana, bagi kami. Rabbaka, akan Tuhan engkau. Bima, dengan apa yang. Ahidah, telah ia janjikan. Indaka, di sisi engkau. Innana, bahawasanya kami. Bahawasanya kami. Lamuh tadun, sungguh orang-orang yang terpimpin. Ayat 50. Falamma, maka manakala. Kasyafna, telah kami hilangkan. Anhum, dari mereka. Al-azaba, akan azab. Iza, ini tengah-tengah ayat ni. Iza, macam tadi, tiba-tiba. Mereka. Yan kusun, mereka mungkiri. Biasanya semula ayat yang ke-48. Wa ma nurihim min ayatin illa ya akbaru min ukhtiha. Dan tiada kami perlihatkan kepada mereka daripada satu ayat, satu tanda. Tanda sini ialah mujizat. Melainkan ia lebih besar daripada saudaranya. Mengikut maksud saudaranya ni, artinya mujizat ini lebih besar daripada mujizat rasul-rasul sebelumnya. Lebih besar. Contohnya ialah taufan. Taufan yang masuk ke dalam rumah-rumah mereka, istana-istana mereka, majlis-majlis mereka selama 7 hari. Taufan tak putus 7 hari. Begitu juga dengan kedatangan belalang yang tidak dapat dikawal, tak tahu mana datangnya. Belalang penuh di segenap penjuru. Jadi sehingga Fir'aun sendiri dah tak tahan. Fir'aun ni berlagak, kononnya dia berkuasa, dia jadi Tuhan. Bila datang taufan 7 hari tak putus-putus, diiringi dengan belalang lagi, dia pun dah mati akal. Ini Fir'aun. Wa ghaznahum bil azab, dan telah kami kenakan akan mereka dengan azab. Allah kenakan azab itu. La'allahum yarji'un, mudah-mudahan mereka kembali. Mana diharapkan mereka kembali kepada Allah. Mereka taubat. Patutnya kembali kepada bertuhankan Allah. Baik. Dengan tak tahannya
Fir'aun ni bukan makna rakyat, tetapi Fir'aun sendiri pun tak tahan dah. Dengan keadaan kita ditimpa taufan, sekejap dia pun dia dah menerbangkan segala macam. Kita pun dah mati akal. Apalagi kalau 7 hari berturut-turut. Kalau sekadar rumah kita ni bumbung dah tak ada. Kalau 7 hari berturut-turut. Inilah yang tak tahan ditanggung oleh Fir'aun. Wa qalu, dan telah berkata mereka pun berkata kepada Musa, setelah mereka melihat azab yang tak dapat mereka nak tahan. Ya ayyuhas sahir, wahai ahli sihir. Ahli sihir ni siapa? Musa dituduh. Musa ni tuduh ahli sihir. Kononnya yang datang tu, taufan, belalang dan lain-lain tu, kononnya itu sihir Musa. Sebab itu mereka katakan, wahai ahli sihir, udu'u lana, serulah oleh engkau bagi kami Rabbaka akan Tuhan engkau, bima ahida indaka, dengan apa yang telah ia janjikan di sisi engkau. Innana la muhtadun, bahawasanya kami sungguh orang-orang yang terpimpin. Jadi kita faham bahasa dia begini. Dia tanya kepada Musa, dikelar sebagai ahli sihir, wahai Musa, mintalah kat Tuhan engkau apa yang dijanjikan. Kami akan turuti, kami akan beriman. Maksudnya macam tu. Kononnya kalau Musa boleh hilangkan malapetaka ini atau berhentikan malapetaka ini, kami akan beriman. Itu makna kami orang-orang yang terpimpin. Terpimpin tu kepada keimanan. Baik. Falamma kasyafna, maka manakala telah kami hilangkan anhum dari mereka al-azab akan azab, izahum yankusun, tiba-tiba mereka mungkiri. Tengok perangai mereka. Nabi Musa minta dengan Allah supaya dihentikan azab itu. Maka berhentilah azab itu. Kononnya mereka nak beriman. Tidak. Sama sekali tidak beriman. Bahkan mereka memungkiri janji itu. Begitulah beraninya manusia melawan Tuhannya. Padahal nyawa di hujung tanduk saja. Bila masa akan jatuh ataupun akan tercabut. Baik kita hentikan dulu sampai ayat 50. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Dan kita teruskan dengan pelajaran yang kedua selanjutnya, iaitu pelajaran saraf. Sekejap saya buka. Pelajaran saraf. Sampai bilangan berapa tu pelajaran saraf kita? Ustaz, sebelum Ustaz mula saraf, boleh saya tanya tak? Ini boleh? Ayat 42 tu. Wa'adnahum. Wa'adnahum tu waw tu tidak bermakna dan kan? Tak. Wa'adna dan telah kami. Kita kira tiga huruf. Wa ain dal, wa'ada. Wa'ada. Wa tu satu daripada tu bukan dan. Kalau dan dia tambah waw lagi satu. Wa'ada. Oh, wa'adna. Ya, wa'adna. Ada macam tu Jadi wa tu bukan dan. Bukan dan satu huruf. Ada perkataan yang mula dengan waw. Ada perkataan mula dengan waw? Ada, macam betul lah wa'ada. Wa'adana. Macam waqafa, waqaf. Waqaf kan mula dengan waw. Waqaf. Ya. Okey. Waqafa berhenti. Waqafa. Ya. Okey. Lagi kita sambung dengan pelajaran saraf. Sampai bilangan berapa saraf kita? 29. Okey, yang lainnya tengok tasrif al-misal. Tasriful misal. Okey.
Tasriful misal tasriful ini misal. ya bab fa'ala yufa'ilu wasala yuwasilu tausilan wasilat wasil muwasilun muwasalun wusila yuwasalu. Mani menghubungkan. Ustaz tak bagi isim zaman, isim makan, isim alat tu. Isim So alat dia ada. memang tak ada isim makan. Isim makan zaman ada buat sendiri tiru isim maf'ul. Tiru isim maf'ul. Okay. Ya, dia sama dengan isim maf'ul. Dua tu sama ya. Tapi alat tak ada. Untuk Alat tak ada, bahasa biasa lah. Empat huruf tak ada alat. Okey, cuba kita tamrin, kita buat tamrin 29 ni. Pertama, waw jimha, wajjaha mana menghadapkan. Kalau madi wajjaha mudhari'nya yuwajjihu. Yuwajjihu masdarnya Taujihan. Taujihan. Amar? Tujihan. Wajjih. Nahi la tuwajjih. Isim fa'il Muwajjih. Muwajjihun. Isim maf'ul Muwajjahun. Makan zaman Muwajjahun. Okey, madi majhul wujjiha mudhari' majhul yuwajjahu. Okey, tamrin. Itu maknanya menghadapkan ya. Nombor 2 maknanya wasaqaf. Wasaqa mengukuhkan. Ya, mengkukuhkan. Baik. Cuba buat wasaqa mudhari' yuwasiku. Masdarnya Tausikon. Amar wasik nahi la tuwasik. Isim fa'il Muwasikun. Isim maf'ul Muwassakun. Makan zaman Muwassakun. madi majhul Wusiqa. mudhari' majhul Yuwassaqa. Yuwassaku. Saku. Okey, nombor 3 maknanya meluaskan. Waw sin ain wasa'a. Cuba buat madi mudhari' masdar. Wassa'a. Sebut madi dulu. Madi wassa'a. Yuwassi'u. Lagi. Tausi'an. Amar nahi. Wasik. La tuwasik. Ya, makan isim fa'il, isim maf'ul. Makan zaman. Muwassi'un. Muwassa'un. Makan zaman. Muwassa'un. Ya, madi majhul, mudhari' majhul. Yuwassa'u. Ini maknanya meluaskan. Ya, meluaskan. Nombor 4, ya, wasinto maknanya menengahkan. Wasato. Umatan wasaton, umat yang pertengahan. Ini wasato 4 huruf. Ya. Baik, cuba buat madi mudhari' masdar. Wassaqa. Yuwassitu. Amar nahi. wasik la tuwasik Wasik. Isim La tuwasik. fa'il, isim maf'ul. Muwassitun. Muwassatun. Makan zaman. Makan zaman. Muwassatun. Ya, madi majhul, mudhari' majhul. Wusiqa.
Yuwasitu. Ya, Yuwas alhamdulillah. satu. Lagi sambung nombor 5. Wahadal maknanya menyatukan. Wahada. Madi mudhari masdar. Wahada. Wahada Yuwahidu. yuwahidu Tauhidan. tauhidan Amar nahi Wahid. wahid La la tuwahid tauhid. la tuwahid. la La tuwahid tuwahid. Isim fa'il, isim maf'ul. muwahidun Muwahidun. muwahhadun Muwahadun. muwahhadun Ya, makan zaman. Muwahadun. wufida Wahadun. wufida Makan Wahad. zaman dulu. Makan zaman oh dulu. makan dulu muwahhadun muwahhadun Wahadun. Wahadun. Okey, madi majhul, mudhari majhul. Wuhid. wufida muwahhadun Yuwahidu. Yuwahadu. Wahadu. Okey. Ya. Nombor 6, waratha. Waratha mana mewariskan. Kalau buat madi mudhari masdar, Warasa. Warasa. Yuwarisu. yuwarisu Taurisan. taurisan ya warasa yuwarisu taurisan. Amar nahi. Waris. waris La tawaris. la tuwaris La tuwaris. La tuwaris. Isim fa'il, isim maf'ul. muwarisun Sun. muwarasun Muwarasun. Muwarasun. Makan zaman. muwarasun muwarasun Warasun. Muwarasun. Okey. Sekarang ni madi majhul, mudhari majhul. madi majhul Wurisa. wurisa yuwarasu Rasu. Wurisa yuwarasu. Ya, okey. Sekarang kita letak makna mengikut panduan wazan. Contoh kita makna yang akhir sekali. Mewariskan. Kalau madi apa? telah mewariskan ia Telah telah mewariskan ia. Mudhari Ia mewariskan. ia mewariskan. Kalau masdar Pewarisan. warisan warisan ke pewarisan asal Waris. Bu, Pewarisan. pewarisan lah. pewarisan Kalau pewarisan amar Warislah oleh engkau. mewariskanlah oleh engkau tak payah jadi Wariskanlah. tak sedap. Tak ada apa, Wariskanlah. Wariskanlah oleh engkau. Wariskanlah oleh engkau. Nahi, Jangan jangan engkau engkau wariskan. wariskan jangan engkau wariskan. Isim fa'il, yang mewariskan Yang mewariskan. yang mewariskan isim maf'ul, yang diwariskan. yang diwariskan. Makan zaman. Tempat diwariskan. Tempat Masa diwariskan. diwariskan masa Makan diwariskan zaman. Makan zaman. Tempat mewariskan. kan Masa zaman masa Mewariskan. masa Madi majhul. mewariskan madi majhul telah diwariskan ia telah diwariskan. Kalau Kalau mudhari majhul, Ia diwariskan. diwariskan. Alhamdulillah. Ya, semua dapat mumtaz. Ya. Nah, insya-Allah akan datang kita sambung kepada tamrin yang ke-30 bab ajwab. Kalau misal, misal dia punya huruf mu'tal di awal. Waw, wajaha. Waw tu huruf mu'tal. Ya. Kalau misal atau ajwab, ajwab akan datang ajwab. Ajwab ni huruf mu'talnya di tengah. Jadi contoh yang saya dah hantar tawafa, tawafa. Jadi tawafa. Jadi huruf mu'talnya di tengah. Okey, apa-apa hal rujuk dalam kita dalam grup saya dah hantar latihan dia. Dan mudah-mudahan Line saya tak okey Ustaz. Tak boleh dengar sangat. Memang dengar sayup-sayup saja. Yang lain okey tak?
Alhamdulillah. Yang lain okey. Lain lagi, Alhamdulillah. Saya punya problem lah. Saya punya line, bukan line sebab apa. Kalau buka yang lain dengar clear. Tapi bila saya masuk live site ni, dia jadi slow. Ya. Saya punya keluar, saya masuk balik okey dah line. Saya berapa kali keluar masuk nak cuba kot dapat line okey. Tapi memang macam ni juga sampai habis. Ya. Cuba tanya komen-komen lah. Tak apalah, mungkin saya tengok balik ulangan apa nanti perakaman dia. InsyaAllah ada ulangan. InsyaAllah. Okey, kita sudahi dengan doa Terima kasih, Sadaqallahul Azim wa Terima kasih sadaqa Ustaz. Jazakallah khair. wa nahnu ala zalika minasyaitonir rajim.